Assalamualaikum and good morning YouTube. Okay. So hari ni hari Khamis. Aku nak gerak ke mana? Kamera. Mana? Kamera. Oh, nak gerak ke kamera. Sebelum tu nak pergi maju dulu. Sebab semalam nak pergi maju tapi tak sempat. Terus tidur. Letih hari. So kita gerak dulu. So geng, so aku tadi pergi Mall Biru. Tak sempat nak buat sebab kena biasa siapa yang pergi Mall Biru tu mesti tahu makcik tu macam mana. So kita tengah tunggu kawan dia Mai. Mai. Dia kawan dia Mai lah. Siapa berminat boleh PM. Kosong lagi. So geng, kita dah sampai Dobi. Tunggu baju siap memang Dobi ni. Lambat je lah. Lambat je 20 minit je. Tadi dah tinggal. Tadi dah 26 minit. Layan view luar tu. So, sekali baju siap, kita lipat-lipat, kita gerak ke Cameron Highland. Check it out. Kesiannya. Tunggu basuh baju sampai rena. Tu. Penat sangat kan ni? Ha? Weh, bangun weh. Jom. Baju siap dah ni. Yang. Bangun. Jauh lagi perjalanan. Betul. Jom. So, geng dah siap basuh baju kat Dobi. Gerak, beg dah galah. So macam nak kena basuh motor. Tak pun tak lantai dah kena. Tak ada, minyak pun tak ada. So kami siap-siap. Nak motor, keluar KL. Nak kain mana? Nak kain nasi bambu. So rasanya nak pergi singgah nasi bambu. Kita naik ke Tapah, naik Cameron. Lepas tu berhenti Lantawu kot. Di Lantawu kita mandi tak lagi. Buka badan. So gerak lu.
Kita dah sampai nasi bambu kan. Ni nak makan apa ni? Nasi ya? Ha? So, kita makan dulu. Kita tengok special kan. Ayam lagi tu ayam hidup guys, ayam hidup dia meloloskan diri. Ni sayur untuk ni sayur ni. Yang ni harga untuk ikan keli dengan kambing salad. So nasi ni nasi kepala kelapa, panggang kelapa. Ni nasi bambu, nasi buluh. Nak ayak dia. So far kalau macam kalau banyak kan, datang ramai-ramai kalau nak makan, puasa untung sikit lah. Sebab kalau untuk boleh ambil yang besar, so harga dia pun tak ada lah mahal sangat kan. Boleh share ramai. So kalau macam ni kalau tak habis, rugi lah. So nasi dia RM1 2.12. So RM2.12 banyak lah. So kau nilai sendiri lah harga dah. Komen kalau apa yang betul. Like dan share. So kami nak makan dulu. Makan dulu ni. Yang mana tak try lagi, patut nak try. So selamat mencuba. So ni ketiga. Jadi dah makan apa? Makan apa ni? Dah makan apa? Makan nasi. Nasi apa? lagi? Nasi. Nasi. Bagi aku harga dia okey lah. Kalau macam aku kan tak makan kambing. So aku tak makan kambing. Tapi kambing dia sedap. Tapi aku try tadi daging salai tau. Nice. So abang aku yang tak makan, bila makan ni memang sedap lah. Dia tak rasa yang musuh-musuh. So mana ke tak? Tak tahu. Aku nak Iskandar lah. Panci, kuota, gambar
Aku tak tahu lah. Apa punya apa? Oi, chalet. Homestay dah. Airport 6. Tengok tempat. Tu, tengok tepi. Jalan pun tengok jalan. Mana jalan? Bukan? Siap di sini boleh tanam ni ya. Bukan takat main honeymoon, main tanam. So geng, ni aku dah sampai tempat yang pada kata viral ingat tu kan. Amos Farm Stay at Lawa tu. Ada 3 biji ya. Ni aku duduk ni berdua. Aku tak tahu nak kata jalan dia, ya Allah. Ini okay, so ni bilik kami. So tak tahu, aku tunggu bini aku. Dia nak duduk sini ke tak.